Umi tembak dia. Semua elite skin bah. Oh, ada ui kap kan lah. Nampak ke boleh tembak? Tak boleh tembak. Tiba tembak sat. Lagi, lagi lagi ada dua. Okey, tu jap aku rasa ada orang ni. Jap aku oh, ada. Aku gerak dengan dua orang. Ya, guan aku ni eh. Klik dulu. Aku buat habis kan. Korang buat kecoh dekat tunnel eh. Alah, dia boleh clear. Sat, jangan masuk. Oh shit. Okey. Okey, nice. Ada mozi. Oh, dekat generator kiri kanan ada. Alright. Ada shield. Aku tak nak masuk. Jadi aku jap. Kau dulu kan. Careful, Rizal. Bahaya. Kanan. Ada dah. Ada ni ingat C4 baik. Oi, aku hampir matilah sial. Jaga kan. Jaga. Dia pun hampir mati tu. Half left. Jaga kan. Dia kena. Dia masuk balik, lubang rotation. Half left. Dia tak, masih kat kiri. Rizal. Kanan eh, careful. Okay. Korang tengok kanan, aku tengok kiri. Beli flash Rizal, jangan pandang. Aku tengok kiri. Ada shield gua. Aku tengok rotation, aku tengok. Kau boleh buat. Deploying talent shield. Dia aku sudah clear aku kan. Jap kan. Aku turun tu ah. Okey, dia tembak. Ya. Ora. Aku tengok belakang sini. Tak ada langsung. Adi. Aku tengok kiri hang dekat ni tak ada langsung. Dia jaga. Ada bang. Mantap kan. Aku masuk rotation. Okay, masuk. Okey. Aku jaga shield. Mantap. Belum. Aku flash. Located the bomb. Dekat main eh. Jaga. Okay, clear. Eh, belakang. Blue. Biru lagi. Mantap, Rizal. Apa pandang macam tu? Baik. Apa di back pro? Korang cakap sana dah nice lah. Sebab diorang fokus korang tadi. Apa di back pro? Level tu. Reza? Ya? Yeah? Rasa Monty dah masuk situ. Dia dekat depan. Kan betul? Okay Reza. Hang boleh ni Reza. Tahu. Diviser drop kan? Almost Reza. Yeah. Nice Reza. Okay. Aku tengok dulu Reza. Dah pecah eh. Hey, adik. Careful adik. Kau shotgun tu. Ada ni masuk sini, masuk dua. Masuklah. Okay, sini eh. Masuk lagi. Tak, dalam tu. Ada dua orang tau kat situ. Tak masuk lagi. Sekejap, aku rotate eh. Tahan saya. Okay. Ada lagi dul. Dia pushing. Tu ada dul. Tahan dul. Tengah ambil kau. Red ping. Don't red ping. Atas ada, tengah dan belakang. Bodoh lah. Tak apa, red ping mengapak dia bodoh. Thanks. Dah masuk. Ada satu lagi. Dekat aim aku. Dekat library. Ha, di impact eh. Tak, habis. Beritah. Dekat bodoh. Dekat stair. Tolong bodoh. Dekat bridge eh. Mantap dah. Boom. 5 seconds to go. Tembak. Oh, dapat baik. Nampak dah. I hold dia tu aku buat. Terbaik. Dia kait ke apa? Kait ke? Tak tahu dia tahu. Aku tak pasti. Ya, aku kalau kait aku tak ada percayaan. Aku saya tak lu. Sama naik tu jempol dia. Okey. Dah dapat. Dia buat trick. Okey. Jangan. Okey, satu kait gua. Eh. Apa aku. Le. Dia pecahkan aku punya C4. C4 flat ni tak relate lah. My turn. Ada semua. Ada ni. Siapa tu yang glass tu? Bodoh warden. Ha. Tati. Oh iya ke? Mana? Kiri kanan? Tak. Dia dalam smoke. Jangan pick. Let. Okay. Bagi glass ya pick. Aku pick. Aku lah glass. Need a better position. Okay. Tangga. Hard left eh?
Hard left kat tangga, kat bomb. Aku jaga elbow. Ya, aku ambil assist satu lagi. Not here. Aku jaga elbow, siapa jaga kanan? Aku jaga kanan. Okey, jaga kiri. Okey, elbow. Naku semua, Boleh semua. Aku di plan ni. Semua kena. Tak apa-apa, sini aku smoke. Dah. Ada warden tak? Smoke kat plan. Seorang plan kat Reza. Ya, kat plan tu. Okay, mantap. Sekejap. Tapi jangan sekarang. Warden dah ambil kot. Tipu. Hah, mana dia? Ada. Smoke lagi. Si C4 mana situ? Dari atas, bodoh dari atas. Dia datang dari... Oh, dia ambil. Tembak aku. Okay lah, plan dah. Pusing belakang plan. Tangga kiri. Elbow. Salah lin. Plan. Close. Blah. Salah. Okay, rotate. Kanan. Keluar. Kanan dia. Okay, kanan Reza. Pusing elbow. Okay, hold. Kita boleh buat apa? Reza, nak fight dengan aku lah siang ni, usah lah bodoh. Ya bodoh. Weh, dah masuk lah kita kat situ. Congrats lah korang. Reza bawa kerja kau tadi kat luar. Weh, first time siap adik first. Oh, relax eh. Aku ni kat dia. Adik. Dah. Oh my god lah, dude. Habis lah dia orang. Reza. Top 4 land. Ni spider. Dua. Dekat depan dia. Inside. Kat Reza. Undek lah Reza. Kau pandai boleh jaga. Kau jaga sah drone tu Nina. Aku tak boleh mat. Jaga drone letak supaya aku dapat tengok. Okay drone. Pecahkan apa? Hatch tu? Boleh? Aku cover bang. Serius lah? Sini. Kita masuk sini. Okay, ambil. Okay. Ada orang. Mana? Ada orang buta tadi. Aku push. Okay, aku push. Kanan. Hello, mana hello? Hello, coming, help. He's in white van. One out, four remaining. Nice, Reza. Reza, take us home lah, buta tu. Kau nak tolong, Zel. Ambil dia, do pre-fire. Ambil dia, pre-fire dia. Aku nak grenade. Boleh. Ya, aku, okay. Tu. Okay. Alright. Masuk. Aku nak hantar decoy. Tak. Okay. Ambil. Aku pegang. Ada lagi. Ada lagi. Dia tak C4. Hantar ngap. Ada lagi ya. Ya aku drone untuk ah. Tak. Launching drone. Dia anggapnya ya. Kiri kanan clear. Dalam set clear ni. Dalam set cuma ada lubang banyak depan lah depan kat tu, ni. Depan tu. Ada blue area blue. Area blue dah tengah camping. Kat pintu blue. Pintu blue. Dalam. Tak. Reza masuk dia dah. Okey, jap. Kanan aku masuk. Dekat hallway ya. Both in church. Sini. Batu blue. Okay. Last kat. Hold. Tengok. Dia depan bang. Dulu gila. Nice. Mentah dah. Tak ada. Macam tu Miano tu. Miano drone sikit eh. Macam tu lah. Hang kena ada orang yang boleh kumpul kan. Ya, aduh.
Clear, clear, clear atas. Aku aku dah masuk, aku dah masuk. Jap, jap. Bawah tak tahu eh. Kiri kau tak tahu. Okey, okey. Tak ada. Okey, okey. Aku aku temankan pun dulu. Eh babi. Eh, aku temankan dengar ah. Enggak, enggak, enggak. Kau sana dah. Jumpa kau. Ini ompi-ompi so. Weh, ada orang lah kat atas ni, babi. Mana? Kat belakang tadi, Dim. Kat stok, kat stok. Kiri. Kiri, kiri. Sini? Haa. Kau flashbang, flashbang tu. Dah turun bawah dia dah cao lah. Orang gamping. Eh, boleh tembak bodoh dari atas tu. Boah. Meja sikit pun nak boah. Mantap, Reza. Mantap, Reza. Jom. Aku dengar aku dengan Reza, aku dengan Reza. Hoi, belakang! Reza! Tunggu, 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 sorry, sorry, sorry. Sikit, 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 sikit. Sikit, sikit, reset, reset. Ke belakang, belakang, belakang ada seorang, belakang ada seorang. Oh, nice. Klemo, klemo. Reset, reset, reset. Ready, push deep. Dia ada pergi sini, push sini, push sini. Masuk plan. Tak. Bisa, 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 bisa. Ya Allah. Eh, macam-macam dah sekarang. Okay, plan, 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 plan. Dekat belakang tu. Cover my butt, cover my butt. Wui. Nah, cover, inilah Wing Guang ni bodoh, sial. Not ladies dah. Le, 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 le. Kanan, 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 kanan. Tak apa, tak apa, tak apa. Oh. Eh, depan dah mana? Aku sapu empat orang bodoh kat dalam. Cover hangap. Okay, masuk. Masuk. Tunggu Izzah, tunggu Izzah, tunggu sini. Dapat, bye. Buka dah buka. Push. Push sikit. Oh, dah push. Kanan dia dah. You must recover the diffuser. Mana? Kat mana? Buat stay, buat stay. Plan lah, apa tunggu lagi? Plan, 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 plan. Plan, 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 plan. Plan, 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 plan. Master bedroom, master bedroom, master bedroom, master bedroom, master bedroom. Kapkan, kapkan, jaga camp, jaga, kapkan, kapkan. Kapkan, kapkan, Izzah. You tardah kapkan. Aku dah cakap kapkan, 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 kapkan. Boom. Dia dekat tempat break tadi, guys. Sekejap, ada orang call. Mati aku ni. Dia daripada atas. Dia dah turun kat bawah, kat mid. Tak nampak kau, Reza. Dia jump. Dia dah habis call. Dia nampak, Reza. Betul lah, Reza. Barrier formed. Keep it deployed. Go ahead. Stay. Slow, slow. Mantap kau. Normal, eh. Like. Kiri. Belah kiri. Okay. Keep us sitting pretty. Ni aku cakap go ahead je tau. Cakap balik. Aduh, besar. Ada, ada, ada. Depan kau. Weh, one. Weh, aku ingat one more tadi. Dah. Dekat pintu, dekat pintu. Dekat pintu side. Dia. Slow, slow. Kat sini slow. Balik side. Cukup ada orang. Dekat side tau. Oh. Nomad. Side eh. Bodoh, bodoh. Belakang. Ada lagi seorang. Itulah, last kat. Diffuser drop. Lagi diffuser. Masuk, masuk dalam, masuk dalam. Hatchbox. Babi lah. Wih, dah masuk. Tangga, tangga. One more, one more. Okay, thanks. Okay.
Okay, last kat belakang. Kat deep. Nice. Nice lah. Aku perform macam cucuk steroid. Oh, lah hujung-hujung. Terpaksa kan? I don't want now. Kau habis impact tau. Sekejap Liza, aku datang. Boleh. Kau dengan aku eh? Boleh-boleh, aku check tak apa lagi. Clear. Eh, ni. Biar aku tak nampak lah, sial. Liza. Okay, Tatal. Aku tak nampak bodoh flash tu kena aku juga. What? Yeah. Sini. Oh, asyik baik lah. Rasa sah. Divisor. Boleh main aku tak? Okay. Mantap lah. Aku tengok kanan eh. Okay. Kiri kanan kau. Alamak, dia nampak kau. Divisor dekat aku. Op 4, last operator standing. Dekat budak ni eh. One friendly remaining. Allah, Allah suka. Dah habis waiter. Okay. 15 seconds left. Belah side kanan, yes. 10 seconds left. 5 seconds left. Silence, sial. Scary, sial. Oh. Siapa apa? Yo. Relax, Reza. Reza. Kau jangan rosakkan monitor aku. Kau jangan Sebab apa aku tarik? Sebab han bottom frag. Eh, sorry.